Senarai Taman Bimbingan Kanak-Kanak Tabika Kendalian Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas yang terjejas banjir sedang dikemaskini. Turut dikenal pasti kerosakan dan kemusnahan yang berlaku. Maklumat mengenainya amat diperlukan bagi membolehkan bantuan segera disalurkan. So far setakat ini semua agensi-agensi kita, khasnya agensi di bawah KKDW, telah diarah untuk mengenal pasti kerosakan-kerosakan yang akibat banjir baru-baru ini. Saya dilaporkan untuk tabika-tabika di seluruh kawasan banjir, hampir semuanya telah dibersihkan. Mengulas langkah jangka panjang, beliau berkata pelan pembinaan tabika kemas perlu mesra pembelajaran dan mengikut kesesuaian kawasan.